Okey guys, assalamualaikum dan selamat malam. Okey, hari ini tim saya talent lawan tim teknikal kita. Lawan pukul bantal, okey? Kita orang akan lawan seorang lawan seorang. Ya. Yeah. Tapi tapi ya pulak. Ada ni kau hujung-hujung ni. Malah. Tapi semua kena tutup mata dan tak boleh bercakap main. Aduh mak. Jap jap jap. Kalau masuk dalam pool macam ni pula. Nasiblah. Nasib ayo. Kita memang kita hari-hari main air. Hari-hari mandi air. Lama-lama tangan kita kecut. Kecut. Tok Wei dah jadi penyu ah. Boleh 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 kurus. Okey, nah seorang dua eh, seorang dua. Seorang dua. Seorang dua. Seorang dua. Ada juga dia masuk. Daripada belakang dia bagi. Orang dua. Alright. Nama dia Pillow Fight. Nama dia Pillow Fight beserta tutup mata. Okey, tim brokoli lawan tim Umat eh brokoli. Timon, Timon. Tim brokoli lawan tim Timon. Timon. Okey, boleh pilih siapa lawan siapa dulu daripada tech editor siapa nak main? Okey, let let. Oyok lai, oyok lawan dulu. Oyok lawan siapa? Oh lawan dengan Aboy. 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 So, Aboy. Yang kita orang kena pusing dia, dah pusing dia. Apa benda ni macam pusing ni? Diam, jangan bercakap. Okay. Ready eh? Okey, kau sana sikit, jauh sikit. Tunduk, jangan tunduk, dekat. Okey, tunduk. Satu, tunduk, dua, tiga, tak? Pusing. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, dah. Dah. Cukup, jangan banyak. Okey, permainan bermula seminit daripada sekarang. Fight! Diam. Ini tak apa. Kepala aku pening wey. Aduh. 10 9 8 Boleh nampak mata 7 6 5 4 3 2 1 Okay, habis. Pemenang kat sini yang banyak kali jatuh adalah Aboy jatuh banyak kali. So, Oyot menang pusing ini. Tadi jatuh ke? Tadi jatuh. Tim menang. Tak tahu nak tali jatuh. Penat siul. So, rasa mak ni bocor bodoh. Okey, tolong pusingkan. Okey. Oyot pusingkan Ben. Mantap. Sini. Mana dia nampak aku suruh sini kau pergi. Sini sini. Bila orang tak wear weh. Tunjuklah. Bagak tu. Okay. Lepas sikit. Pusing sebanyak yang mungkin. Satu. Dua. Tiga. Satu. Banyak mungkin je. Cukup dua. Laju. Tiga. Aku tak boleh dua pusing-pusing. Okay, lampai. Jadi banyak boleh. Okay, seminit bermula sekarang. Okay. Fight. Basah. Basah-basah dong.
Aku tadi aku rasa macam aku kena tolak kat sofa. Tau emel abi bro. Okay, jaga kat kamera sikit. Tutup dia bengkak tak, aku tak boleh tengok baju aku longgar terus tu. Kenapa? Tak boleh sentak macam tu ni. Sakit lah. Sorry. So, pusingan ni, Tok yang menang. Tok yang menang siun. Kisah boy. Okay, so kita Aboy sana. Aboy sana. So, kita ada final. Tok Wei lawan Oyun. Eh, bapak lah. Kasi kita satu team. Asal kita, siapa suruh dua-dua menang? So, Tok Wei lawan Oyun untuk final. Eh, apa ni? Apa tu Wei? Ready? Ready, say. Satu, dua, go. Go. Satu. Apa seluruh ni, Tok Wei? Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Sembilan. Okay. Apa tu? Aduh, kong! Oh, dah! Okay. Tak tahu game apa ni. Nak. Aboy sorang tak masuk air. Jangan. Kemal-kemal Milo. Terima kasih daripada channel MLB Studio. Bye. Bye.